Pemberian vaksin jenis CoronaVac bermula esok dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak Peak Kids dijangka membantu golongan berisiko itu dilindungi daripada dijangkiti COVID-19. Menurut Ketua Jabatan Pediatric Hospital Sungai Buloh, Dr. Si Kui Cheng, selain memberi pilihan kepada ibu bapa, malah vaksin CoronaVac juga jelasnya berkesan terhadap kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun. Tambah Dr. Kui Cheng, kelulusan bersyarat itu amat dialu-alukan oleh rakyat, terutama ibu bapa agar anak mereka dilindungi. Beliau berkata demikian ketika ditemu bual Astro Awani pada Ahad. Jadi vaksin ini merupakan alternatif kedua yang telah dimasukkan ke dalam program PIKID untuk kegunaan kanak-kanak 5 hingga 11 tahun untuk program vaksinasi COVID-19. Dan ini adalah lanjutan daripada usaha kerajaan untuk mencapai target vaksinasi sekitar 80% untuk kanak-kanak pada usia golongan ini demi menurunkan angka jangkitan COVID-19 pada kanak-kanak. Dan vaksin yang tahu bahawa vaksin Sinovac ini adalah merupakan vaksin inactivated, iaitu yang aktif daripada vaksin yang utuh dan bukanlah suatu vaksin mRNA. Dan keberkesanan ataupun vaksin efficiency daripada Sinovac ini telah melalui kelulusan Pusat Kawalan Dadah Kebangsaan dan telah didasarkan atas data daripada negara Chile, di mana pada trial yang telah dijalankan di negara itu menunjukkan keberkesanan sehingga sampai 77% untuk mencegah jangkitan pada kanak-kanak dan untuk mengelakkan kemasukan ke hospital. Jadi kelulusan bersyarat untuk vaksin CoronaVac ini memang kita alu-alukan dan memberikan lagi satu pilihan pada ibu bapa yang masih menunggu untuk mendapatkan vaksinasi COVID-19 untuk anak-anak mereka.